Assalamualaikum dan salam sejahtera murid sekalian. Apa khabar anda di luar sana? Cikgu harap anda semua sihat dan sejahtera. Saya Cikgu Syahila Atika binti Hashmi dari SK2 Petaling Jaya akan mengajar mata pelajaran matematik bagi murid tahun 2. Tajuk yang akan saya kongsikan pada hari ini ialah topik ruang, iaitu bentuk 3 dimensi. Di penghujung tajuk ini, murid akan dapat mempelajari 3 perkara seperti di paparan skrin. Pertama, mengenal pasti bentuk 3 dimensi berdasarkan huraian ciri-cirinya. Kedua, mengenal pasti bentuk asas bagi bentuk 3 dimensi. Ketiga, mengenal pasti pelbagai bentangan bentuk 3 dimensi. Ha, jadi marilah bersama-sama murid-murid amati dan pelajari tajuk ini. Mungkin suatu hari nanti, murid-murid bakal menjadi seorang jurutera binaan, arkitek, malah mungkin juga seorang pereka cipta yang berjaya. Sebelum kita mengupas lebih lanjut mengenai tajuk ini, marilah kita bersama-sama menyanyikan sebuah lagu mengikut irama Boria yang bertajuk Boria Bentuk. Mari kita lihat paparan skrin. Murid semua, jom kita menyanyi bersama-sama. Semoga terhibur ya murid-murid. Mari kita lihat sama-sama paparan skrin. Sebelum cikgu kupaskan satu persatu ciri-ciri bentuk tersebut, mari kita lihat dahulu 5 bentuk 3 dimensi serta ciri-cirinya yang akan kita pelajari sebentar lagi. Bentuk 3 dimensi yang pertama ialah kubus. Seterusnya, kuboid. Ketiga ialah kon. Keempat ialah piramid. Dan akhir sekali ialah silinder. Ayuh murid-murid semua, mari kita lihat lebih terperinci bentuk-bentuk 3 dimensi dan juga huraian ciri-ciri. Baiklah murid-murid semua, sekarang saya akan terangkan secara kasar dahulu berkenaan dengan ciri-ciri bagi setiap bentuk 3 dimensi. Sebentar lagi, saya akan terangkan lebih terperinci berkenaan dengan bentuk asas bagi bentuk 3 dimensi. Cuba fikirkan murid-murid, ciri apakah yang terdapat pada sebuah kubus? Kubus mempunyai 6 permukaan rata segi 4 sama. Ingat ya murid-murid, segi 4 sama yang mempunyai sisi yang sama panjang. Kemudian, bentuk 3 dimensi ini mempunyai 8 bucu
Dan akhir sekali, kubus mempunyai 12 sisi lurus. Mari kita lihat objek-objek di sekeliling murid semua yang berkait rapat dengan bentuk 3 dimensi. Sebagai contoh, dadu yang mempunyai 6 permukaan. Kub Rubik yang menjadi permainan minda oleh murid-murid sekarang. Seterusnya, kub gula yang berbentuk kubus. Akhir sekali adalah kub ais. Baiklah murid semua, cuba murid-murid fikirkan ciri bentuk seterusnya, iaitu kuboid. Kuboid mempunyai 6 permukaan rata segi 4. Kemudian, bentuk 3 dimensi ini mempunyai 8 bucu. Dan akhir sekali, kuboid mempunyai 12 sisi lurus sama juga seperti kubus. Mari kita lihat objek-objek di sekeliling murid-murid semua yang berkait rapat dengan bentuk 3 dimensi ini. Sebagai contoh, buku yang sering murid gunakan untuk mengulang kaji pelajaran. Kemudian, Lego, permainan yang menjadi kegemaran ramai kanak-kanak di luar sana. Seterusnya, kotak dan pemadam yang berbentuk kuboid. Baiklah murid semua, cuba murid-murid fikirkan ciri bentuk yang ketiga, iaitu piramid. Piramid mempunyai 4 permukaan rata segi 3 dan 1 permukaan rata segi 4 sama. Kemudian, bentuk 3 dimensi ini mempunyai 5 bucu dan akhir sekali, piramid mempunyai 8 sisi lurus. Jom mari kita lihat objek-objek di sekeliling murid semua yang berkait rapat dengan bentuk 3 dimensi ini. Sebagai contoh, piramid. Untuk pengetahuan murid-murid semua, piramid merupakan satu binaan yang sangat mengagumkan. Kagum kerana apa murid-murid semua? Kerana strukturnya sangat kukuh menjadikan piramid mampu bertahan dalam tempoh yang sangat panjang. Objek seterusnya ialah kemah yang berbentuk piramid yang sering digunakan untuk beristirahat dan juga hiasan dalaman. Mainlah murid semua, cuba murid-murid fikirkan ciri bentuk keempat, iaitu silinder. Apa ya murid semua? Silinder mempunyai 1 permukaan melengkung dan 2 permukaan rata. Ingat ya murid-murid, bentuk 3 dimensi ini tidak mempunyai sebarang bucu. Dan akhir sekali, ia juga tidak mempunyai sebarang sisi lurus. Mari kita lihat objek-objek di sekeliling murid-murid semua yang berkait rapat dengan bentuk 3 dimensi ini. Sebagai contoh, penapis air yang sering digunakan di rumah untuk menapis air. Untuk apa? Bagi mendapatkan air yang bersih. Kemudian bateri. Seterusnya tin yang berbentuk silinder. Akhir sekali adalah filem. Objek ini amat jarang ditemui sekarang kerana kebanyakan pengguna kamera sekarang menggunakan kamera digital. Baiklah murid-murid semua, cuba murid-murid fikirkan ciri-ciri bentuk 3 dimensi yang terakhir, iaitu kon. Kon mempunyai 1 permukaan melengkung dan 1 permukaan rata. Ingat ya murid-murid semua, bentuk 3 dimensi ini mempunyai 1 bucu dan akhir sekali ia tidak mempunyai sebarang sisi lurus. Sama juga seperti silinder.
Mari kita lihat objek-objek di sekeliling murid-murid semua yang berkait rapat dengan bentuk tiga dimensi ini. Sebagai contoh, kon aiskrim. Seterusnya, topi yang berbentuk kon. Kemudian, objek yang sering dilihat berbentuk kon yang berwarna oren di atas jalan raya. Akhir sekali adalah tudung saji. Ingat ya, murid-murid? Murid sekalian, untuk lebih memahami nama bentuk dan juga ciri-cirinya, mari kita jawab bersama contoh soalan yang dipaparkan. Senaraikan ciri-ciri terdapat pada bentuk tiga dimensi yang dipaparkan ini. Ha, cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan. Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anda betul? Bentuk tiga dimensi ini adalah kon. Ciri-ciri bagi bentuk tiga dimensi ini adalah ia mempunyai satu buju, satu permukaan rata dan satu permukaan melengkung. Tahniah murid-murid semua, anda telah berjaya mempelajari perkara yang pertama. Baiklah, kita akan bergerak ke perkara kedua, iaitu bagaimana murid-murid mengenal pasti bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi. Mari kita lihat paparan seterusnya. Sebentar tadi kita telah memperoleh maklumat berkenaan dengan bentuk tiga dimensi dan ciri-cirinya. Kini, kita akan bersama-sama cuba untuk kenal pasti bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi. Paparan yang sedang kita lihat merupakan bentuk tiga dimensi, iaitu kubus. Seterusnya, cikgu akan menerangkan apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini. Kubus terdiri daripada gabungan enam kepingan bentuk asas bagi segi empat sama. Ayuh kita kira bersama-sama kepingan segi empat sama tersebut. Satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Ya, enam keseluruhannya. Paparan yang sedang anda lihat merupakan bentuk tiga dimensi, iaitu kuboid. Seterusnya, cikgu akan menerangkan apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini. Kuboid terdiri daripada gabungan enam kepingan bentuk asas segi empat. Bagi paparan ini, kuboid yang terbentuk adalah terdiri daripada empat bentuk asas segi empat tepat dan dua bentuk asas segi empat sama. Ayuh kita kira bersama-sama kepingan segi empat sama dan juga segi empat tepat tersebut. Satu, dua, tiga dan empat. Ya, empat segi empat tepat. Kemudian, satu, dua. Dua kepingan segi empat sama. Adakah terdapat bentuk asas lain bagi sebuah bentuk tiga dimensi kuboid? Ya, ada. Kuboid boleh terdiri daripada enam bentuk asas segi empat tepat juga. Paparan yang sedang kita lihat merupakan bentuk tiga dimensi, iaitu piramid. Seterusnya, cikgu akan menerangkan apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini. Piramid terdiri daripada gabungan empat keping bentuk asas segi tiga dan satu bentuk asas segi empat sama. Ayuh kita kira bersama-sama kepingan segi tiga dan juga segi empat sama tersebut.
Satu, dua, tiga, empat. Ya, empat segitiga. Kemudian, satu. Satu kepingan segi empat sama. Paparan yang sedang kita lihat ini merupakan bentuk tiga dimensi yang dipanggil silinder. Seterusnya, cikgu akan menerangkan apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini. Silinder terdiri daripada gabungan satu keping bentuk asas segi empat tepat dan dua kepingan bentuk asas bulatan. Paparan yang sedang kita lihat ini merupakan bentuk tiga dimensi iaitu kon. Seterusnya, cikgu akan menerangkan apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini. Kon terdiri daripada gabungan satu keping bentuk asas permukaan melengkung dan satu keping bentuk asas bulatan. Murid-murid yang dikasihi sekalian, untuk lebih memahami bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini, mari kita jawab bersama contoh soalan yang dipaparkan. Nyatakan bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini. Ha, cikgu beri sedikit masa untuk murid fikirkan ya. Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anda betul? Pertama adalah kuboid. Apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini? Bagi paparan ini, jawapannya ialah kuboid. Kuboid yang terbentuk adalah terdiri daripada empat bentuk asas segi empat tepat dan dua bentuk asas segi empat sama. Kedua adalah kon. Apakah bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi ini? Jawapannya, ya, kon terdiri daripada gabungan satu keping bentuk asas permukaan melengkung dan satu keping bentuk asas bulatan. Tahniah murid-murid semua, anda telah berjaya mempelajari perkara yang kedua. Baiklah, kita akan bergerak ke perkara yang ketiga iaitu pada akhir pembelajaran, murid dapat mengenal pasti pelbagai bentangan bentuk tiga dimensi. Mari kita lihat paparan seterusnya. Sebentar tadi, kita telah memperoleh maklumat berkenaan dengan bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi. Kini, kita akan bersama-sama cuba untuk kenali bentangan bentuk tiga dimensi. Apa itu bentangan, murid-murid? Bentangan ialah bentuk rata yang diperoleh dengan membuka lipatan permukaan bentuk tiga dimensi. Paparan seterusnya, cikgu akan terangkan satu persatu bentangan bagi setiap bentuk tiga dimensi. Dan di akhir perkara ketiga ini, cikgu akan berkongsi bersama murid-murid simulasi dan kaitkan dengan bentuk asas untuk mengukuhkan pemahaman murid. Ayo kita mulakan. Ini ialah bentangan bagi kubus. Mari kita perhatikan hasil daripada bukaan lipatan permukaan bentuk tiga dimensi ini. Ingat ya, murid-murid, ini hanyalah salah satu contoh bentangan daripada sebuah kubus sahaja. Masih terdapat beberapa lagi bentuk bentangan yang ada. Menarik kan? Terdapat enam permukaan rata pada bentangan ini dan permukaan tersebut berbentuk segi empat sama. Mari kita lihat contoh bentangan kubus ini.
Okey, seterusnya, ini ialah bentangan bagi sebuah kuboid. Mari kita lihat hasil daripada bukaan lipatan permukaan bentuk 3 dimensi ini. Ingat ya, murid-murid, ini hanyalah salah satu contoh bentangan dari sebuah kuboid. Masih terdapat beberapa lagi bentuk bentangan yang ada. Menarik kan, murid-murid? Bagi paparan yang ditunjukkan ini, terdapat 6 permukaan rata pada bentangan ini. Dan 2 permukaan tersebut berbentuk segi 4 sama. Manakala selebihnya ialah 4 permukaan lagi terdiri daripada segi 4 tepat. Mari kita lihat contoh bentangan bagi sebuah kuboid ini. Seterusnya, mari kita lihat bentangan yang lain pula. Ini ialah bentangan bagi sebuah piramid. Mari kita perhatikan hasil daripada bukaan lipatan permukaan bentuk 3 dimensi ini. Ha, banyak bentangannya. Di paparan ini, murid dapat lihat 4 jenis bentangan bagi sebuah piramid. Bukan itu saja ya murid-murid, ada lagi bentangan bagi bentuk 3 dimensi ini. Murid-murid perlu amati betul-betul gabungan bagi setiap bentuk asas tersebut. Bagi paparan yang ditunjukkan ini, terdapat 5 permukaan rata pada bentangan yang terdiri daripada 4 permukaan bentuk segi 3 dan 1 permukaan lagi adalah segi 4 sama. Mari kita lihat contoh bentangan yang saya tunjukkan ini, iaitu sebuah piramid. Mari murid-murid semua, kita lihat bentangan yang lain pula. Ini ialah bentangan bagi sebuah kon. Mari kita perhatikan hasil daripada bukaan lipatan permukaan bentuk 3 dimensi ini. Bagi paparan yang ditunjukkan ini, terdapat 1 permukaan melengkung pada bentangan dan juga 1 permukaan rata berbentuk bulatan. Ha, bagi bentuk 3 dimensi ini, kon hanya 1 bentangan sahaja. Mari murid-murid kita lihat bentangan yang terakhir ini. Ini ialah bentangan bagi sebuah silinder. Mari kita perhatikan hasil daripada bukaan lipatan permukaan bentuk 3 dimensi ini. Mari murid-murid lihat, beginilah proses lipatan daripada permukaan rata bentuk asas menjadi 3 dimensi. Bagi paparan yang ditunjukkan ini, terdapat 1 segi 4 tepat dan juga 2 bulatan. Ha, bagi bentuk 3 dimensi silinder, hanya ada 1 bentangan sahaja. Mari kita lihat. Thank you.
murid yang dikasihi sekalian, untuk lebih memahami bentuk asas bagi bentuk tiga dimensi, mari kita jawab bersama contoh soalan yang dipaparkan. Namakan bentuk tiga dimensi bagi bentangan yang berikut. Ha, cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan. Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anda betul? Bagi soalan pertama, cuba murid-murid amati betul-betul. Terdapat 6 permukaan rata segi 4 sama. Apakah bentuk 3 dimensi bagi bentangan ini? Jawapannya ialah kubus. Bijak murid-murid semua. Seterusnya, bagi soalan kedua, cuba murid-murid amati betul-betul terdapat 1 permukaan segi 4 tepat dan juga 2 bulatan. Apakah bentuk 3 dimensi bagi bentangan ini? Jawapannya ialah silinder. Wah, hebat murid-murid cikgu. Wah, anda hebat. Anda telah berjaya menguasai pertama, mengenal pasti bentuk 3 dimensi berdasarkan huraian ciri-cirinya. Kedua, mengenal pasti bentuk asas bagi bentuk 3 dimensi dan akhir sekali yang ketiga, mengenal pasti pelbagai bentangan bentuk 3 dimensi. Baiklah murid-murid semua, belajar sudah, buat latihan pun sudah. Kita telah pun berada di penghujung pelajaran kita untuk hari ini. Demikian tadi, cikgu telah kongsikan pengetahuan mengenai tajuk ruang, iaitu bentuk 3 dimensi matematik tahun 2. Sehingga kita berjumpa lagi. Salam sayang daripada saya, Cikgu Atika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.